Bersua kembali, pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Chempaka, Kesemua sembilan pusat membuang undi ditutup pada jam 5 petang tadi. Terdahulu, Wakil Astro Awani Muhafandi Muhammad melaporkan tiada berlaku ketegangan sepanjang tempoh membuang undi. Calon PAS Ahmad Fathan Mahmud membuang undi di Sekolah Menengah Kebangsaan Pengkalan Cepa 1 awal pagi tadi. Empat calon bebas, Aslah Mahmud, Fadzilah Hussein, Syarif Mahmud dan Izzat Bukhari Ismail Bukhari bagaimanapun tidak membuang undi kerana mereka bukan pengundi Chempaka. Seramai 20,390 pengundi berdaftar untuk pilihan raya kecil ini. PRK ini diadakan selepas penyandang oleh arham Datuk Ni Abdul Aziz Nikmat meninggal dunia 12 Februari lalu.